Ada berapa sebab? Yang pertama, PAS mahu melihat sejauh mana situasi di Sarawak itu dalam keadaan COVID-19 mampu ditangani oleh petugas-petugas PAS, dan ini menjadikan mereka satu ujian ataupun eksperimen untuk pilihan raya umum akan datang. Yang kedua, dapat kita lihat bahawa PAS ini mahu bertanding dekat Sarawak untuk menunjukkan kewujudan parti tersebut di Sarawak, walaupun mereka tahu dalam sejarah politik di Sarawak, PAS tidak pernah menang dalam pilihan negeri Sarawak. Jadi, ternyata dalam hal ini, PAS sendiri tidak belajar daripada penglibatan mereka, penglibatan politik mereka di Sarawak, dan mereka tahu masyarakat Bumi Putra khususnya Mubutra Islam di Sarawak tidak menerima PAS sebab PAS dianggap sebagai parti yang agak kurang moderat, dan ini menjadikan parti tersebut ditolak oleh pengundi di Sarawak. Dan PAS juga ternyata dia tak belajar daripada pilihan raya negeri Melaka, iaitu PAS tidak lagi popular di kalangan pengundi. Apatah lagi kalau PAS bertanding di Sarawak, saya kira akan berlakunya hilang. Kebanyakan yang bertanding akan hilang wang deposit dalam pilihan raya negeri Sarawak ini. Kita tahu bahawa hubungan GPS dan PAS di Persatuan ialah diikatkan oleh Perikatan Nasional. Namun apabila PAS bertanding di Sarawak, ia seolah-olah tidak menghormati GPS sebagai parti yang mesra Perikatan Nasional. Sebagaimana ditunjukkan oleh Parti Bersatu dan Barisan Nasional, awal-awal lagi sudah mengumumkan tidak akan bertanding di Sarawak. Jadi kita lihat ini akan menjejaskan hubungan politik pada masa hadapan. Bukan saja hubungan politik di negeri Sarawak, tapi juga hubungan politik di peringkat nasional, di peringkat nasional. Jadi dalam konteks ini, tindak tanduk PAS ini akan semakin diragui oleh bukan saja pengundi Sarawak, tapi pengundi di semenanjung Malaysia akan berasa pening dengan tingkah laku PAS. Kita lihat bahawa PAS mempunyai pendirian berbeza, mengatakan bahawa ia mampu untuk meneruskan apa dipanggil sebagai visibility, keberadaan dia di Sarawak itu yang cuba ditonjol oleh PAS kali ini untuk bertanding di Sarawak. Walaupun kita melihat bahawa rekod PAS bertanding di Sarawak itu tidaklah begitu baik kalau kita lihat di situ, tetapi apa yang mereka lihat adalah tentang visibility, iaitu keberadaan mereka di situ, sebab mereka tidak mahu hilang daripada apa dianggap sebagai radar ataupun kata-kata suasana politik di Sarawak itu sendiri. Dan ini mereka telah berjaya di Sabah, walaupun mereka tidak bertanding, tapi mereka berjaya mendapat kerusi yang dilantik. Dan ini juga saya rasa bahawa di Sarawak juga kita lihat, walaupun tidak ada kerusi yang dilantik, tetapi ia cuba untuk melihat bahawa kesungguhan mereka, bahawa mereka juga tidak mahu hilang daripada pandangan pengundi Sarawak dalam hal ini. Dan saya juga berpendapat bahawa kali ini PAS mungkin tidak seperti juga di Melaka. Kalau kita lihat bahawa prestasi dia sama, saya rasa bahawa dia akan tidaklah untuk mempeluhi kerusi itu mungkin agak sukar bagi mereka. Dan lebih teruk mungkin dari itu adalah mungkin ramai mereka kehilangan apa yang dianggap sebagai hilang deposit yang diletak kepada calon ini. Ini mungkin akan berlaku dalam hal ini, dalam pilihan raya ini keputusannya. Tapi kita lihat dia lebih, mungkin lebih
teruk daripada daripada Melaka itu sendiri ya.